Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami sekeluarga mengucapkan Selamat Hari Raya Aidil Adha. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyambut Hari Raya Aidiladha. Yang memandu masih lagi dalam perjalanan balik ke kampung, bawa kereta berhati-hati. Kalau penat, berehat sebentar. Okey. Assalamualaikum.